sekarang saya jemput yang berhormat Pasir Mas kemudian Menteri akan menggulung selepas itu boleh tambah satu satu lagi lembah pantai nanti Sila, yang Pasir boleh Mas, minta kan? please Bulu uh, boleh. Berjumpa berjumpa berjumpa. Berjumpa uh, berjumpa. Berjumpa. Berjumpa tambah satu sembarang renggam Datuk Ngurusi terima uh, kasih uh, saya uh, meneliti uh, perbendajaan di bawah uh, Kementerian Pelancongan ini Kerajaan telah pun mengurangkan perbelanjaan bangunan sebanyak 34 juta daripada 187 juta kepada 153 juta. Dan belanja pengurusan telah pun ditingkatkan sebanyak 65 juta daripada 290 jumlah 921 kepada 986 juta. Jadi apakah rasional di sebalik uh, pertambahan uh, pengurusan uh, perbelanjaan pengurusan seperti ini? Dan suka untuk saya menyebut bahawa World Travel and Tourism Council WTTC 2020 telah menyatakan bahawa sektor pelancongan dan kebudayaan cenderung pulih lebih perlahan daripada industri lain bagi tempoh sekurang-kurangnya selama 19 bulan. Persoalannya, jumlah anggaran pendapatan sektor kebudayaan bagi tahun 2021 ialah 590 juta ringgit Malaysia. Disasarkan jauh lebih tinggi berbanding pada tahun 2019 iaitu 583.43 juta. Jadi jumlah ini memperlihatkan peningkatan sasaran sebanyak 25 juta berbanding 2020. Mengapakah sasaran ini diletakkan jauh lebih tinggi sedangkan kemelut, kemelut pandemik COVID-19 ini masih belum lagi reda? Bukankah anggaran optimistis ini akan memberikan kesan kepada anggaran KDNK yang terlalu tinggi? Tuan Pengurusi, saya merujuk 020600 Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia LPPM Mengapakah peruntukan bagi LPPM dikurangkan sebanyak 39 juta sedangkan negara berada dalam fasa mempergiatkan galakan dan aktiviti mempromosi pelancongan bagi tahun 2021 untuk memacu pelancongan domestik saya merujuk pada 050100 di bawah plan pemulihan pelancongan diperuntukkan sebanyak 200 juta pada tahun 2021 apakah bentuk pemulihan yang akan diberikan menerusi peruntukan one off ini bagaimanakah dana ini akan digunakan dan apakah impak yang disasarkan menurut si dana 200 juta ringgit Malaysia tersebut? Saya um, menyebut ini kerana saya mencadangkan supaya sasaran KPI yang perlu dicapai menurut si bantuan ini ialah sustainability iaitu kelestarian perniagaan yang berkesan khususnya bagi kawasan yang terjejas dengan PKPB dan petikakan galangat galakan melalui pelancongan domestik melalui pemberian kupon pelancongan domestik kepada kakitangan kerajaan memperkenalkan e-tourism e-tourism learning mengenai kawasan pelancongan tempatan kepada pelajar sekolah dan memberikan insentif menerusi melalui uh, motek dengan usaha sama joint venture bersama pustakaan negara. Dengan kaedahnya contohnya pelajar perlu membaca buku berkaitan pelancongan dan kebudayaan dan membuat perkongsian di media sosial sebagai contoh. Bagi mereka yang berjaya, insentif boleh diberikan dalam bentuk wang tunai dan tiket pelancongan domestik bagi seluruh keluarga. Itu sebagai suatu contoh penggalakan pelancongan. Di bawah butiran 050100 ini juga Uh, saya juga ingin bertanya berapakah yang diperuntukkan untuk pengendali travel, uh, khususnya berkenaan dengan umrah, pengendali travel umrah yang sangat-sangat terkesan uh, pada waktu ini kerana boleh dikatakan pada tahun 2020 ini merupakan tahun mereka tidak dapat untuk beroperasi, kaki tangan dan staf mereka cukup suffer dalam keadaan sekarang terpaksa berpindah nature uh, business, nature perniagaan mereka dengan izin. Jadi uh, saya ingin bertanya berapakah peruntukan ataupun insentif kerajaan yang diberikan kepada pengendali uh, travel ini yang disebut tadi juga oleh Padantrap uh, yang uh, membuat uh, servis ataupun yang beroperasi secara inbound juga sangat-sangat terkesan. Begitu juga apakah usaha kerajaan untuk memulakan pelancongan ataupun untuk uh, memastikan supaya pelancongan umrah ini dapat dimulakan semula kerana uh, banyak negara di seluruh dunia ini sudah pun memulakan, membenarkan rakyat mereka untuk mengerjakan umrah dan Saudi Arab Saudi sendiri pun sudah membuka pintunya dan apakah usaha kerajaan promosi lah kasi menarik di negeri-negeri kerana saya yakin bahawa buat masa sekarang ini pelancongan domestik sangat-sangat uh, mendapat sambutan daripada rakyat di Kelantan sendiri lokasi-lokasi yang bersejarah yang bukan bukan merupakan satu uh, suatu legenda semata-mata saya ambil contoh lokasi pengeboman ataupun uh, lokasi pendaratan tentera Jepun di Bengkalan Chepa yang mana uh, ia dilakukan mengikut sejarahnya 6 jam lebih awal daripada pengeboman bom di Pearl Harbor pada Perang Dunia yang kedua dalam erti kata lain sebenarnya Perang Dunia yang kedua ini bermula di Pantai Sabak di Kelantan tetapi lokasi tersebut sampai ke hari ini dibiarkan tanpa sebarang apa-apa usaha untuk nak memakmurkannya Begitu juga beberapa lokasi-lokasi baru yang ditemui di kawasan saya, pengurusi di Pasir Mas ditemui satu telaga yang lama yang baru ni. Sekumpulan penyelidik daripada Universiti Malaysia Kelantan menyatakan bahawa ada kemungkinan telaga tersebut merupakan laluan hang tuah untuk pergi ke Siam satu ketika dulu walaupun ia boleh lagi di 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 dibahas di tetapi lokasi-lokasi seperti ini saya mohon apakah insentif daripada kementerian untuk kita memperkenalkan dan mempromosi lokasi ini untuk tujuan pelancongan. Terima uh, kasih tuan Pengurusi. Terima kasih pengurusi yang dirahmat fasil mas.